If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positive. Hello guys, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Welcome back my YouTube channel Afiq Nazri. Nama saya gelarkan Lieutenant Afiq, kelas 1 Hazel. Dan hari ini kita akan buat satu eksperimen, iaitu eksperimen pembiasan cahaya, okey. Di sini saya akan terangkan bahan-bahan dia, okey. Bahan-bahan dia ialah torchlight, cermin, air dan juga besin, okey. So, yang first kita akan tutup lampu dulu. So, ni torchlight, kita akan solo dia. Sekejap, tu. Nampak tak? Kejap, tu. Sini ke? Sini ke sini? Okay, tu guys. Dia pelangi. Tu dia. Dia punya ni color. Tu. Tak nampak kan? Tu lah. Nampak kan? Okay. Ni dibiaskan pantulan cahaya ni. Kita korang dapat lihat tu. Pelangi dengan jelas. Di situ terdapat pelangi di situ. Okay. So, kita dah siap eksperimen kita. Berakhirlah eksperimen kita hari ni. So, jangan lupa like, comment, share, subscribe guys. Bye. Assalamualaikum. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take the hit and still finish.